Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kumpulan kami akan membentangkan tentang Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM iaitu agensi utama dalam usaha membanteras rasuah di Malaysia. SPRM ditubuhkan secara rasmi melalui Akta SPRM 2009 kurungan Akta 694. Agensi ini bertanggungjawab menyiasat dan mencegah kes rasuah sama ada di sektor awam maupun swasta. Namun begitu, Penting untuk kita fahami bahawa SPRM tidak mempunyai kuasa untuk mendakwa. Kuasa ini terletak di tangan peguam negara berdasarkan perkara 145-3 Perlembagaan Persekutuan yang menyatakan bahawa peguam negara boleh memulakan atau memberhentikan prosiding jenayah. Seterusnya, ialah tiga strategi utama SPRM. Yang pertama, penguatkuasaan. Hal ini merujuk kepada tindakan mengesan dan menyiasat kesalahan rasuah SPRM telah menjalankan siasatan ke atas banyak kes besar termasuk skandal 1MDB dan SRC International serta operasi seperti Ops Porter di Sabah yang melibatkan rampasan jutaan ringgit. Yang kedua, pencegahan. SPRM berusaha menutup ruang berlakunya rasuah dengan meneliti sistem dan prosedur agensi kerajaan dan swasta. Kemudian memberikan hikmat nasihat. Antara agensi yang pernah menerima hikmat nasihat ini termasuk DPDN HEP, LKIM dan Kementerian Pertahanan. Yang ketiga, pendidikan. SPRM juga giat menjalankan program pendidikan dan kesedaran masyarakat. Mereka telah menganjurkan lebih 2,000 ceramah dan seminar. Malah, unsur anti rasuah turut dimasukkan dalam buku teks sekolah serta program khas seperti Wira Anti Rasuah. SPRM juga memanfaatkan media sosial dan platform seperti MACCFM untuk menyebarkan mesej integriti. Seterusnya, saya serahkan kepada pembentang yang kedua Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya akan kongsikan tentang fungsi utama suruhan jaya Pencegahan rasuah Malaysia atau dikenali sebagai SPRM Tahukah anda SPRM bukan sahaja menyiasat rasuah Malah berperanan untuk mencegah, mendidik dan melibatkan masyarakat Untuk membantah jenayah ini dari sebuah sudut Okey, berikut adalah empat fungsi utama SPRM. Pertama sekali, menerima dan menyiasat aduan. SPRM menyiasat aduan rasuah daripada orang awam atau agensi. Siasatan dijalankan secara telus tanpa mengira kedudukan pesalah. Seterus tu, memberi nasihat tentang pencegahan. SPRM menasihat organisasi supaya menutup ruang rasuah dan memperbaiki sistem kerja supaya lebih telus dan berintegriti. Seterusnya, mendidik masyarakat. Melalui ceramah, bengkel dan kempen, SPRM mendidik, mendidik, semua lapisan rakyat tentang bahayanya rasuah dan kesannya terhadap negara. Akhir sekali, menggalakkan penglibatan rakyat. SPRM melibatkan masyarakat melalui program seperti Rakan Anti Rasuah. Semua rakyat diajar untuk menjadi ejen perubahan. Kesimpulannya, SPRM ialah benteng negara dalam mencegah... Men Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya kita akan masuk ke salah satu uh, komponen yang penting dalam struktur Seruan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau kita kenali sebagai SPRM, iaitu Badan Pemantau Bebas. So badan pemantau bebas ini diwujudkan dengan tujuan utama uh, satu utama untuk memantau dan mengawasi tugas serta operasi dalam SPRM bagi uh, Tugas-tugas operasi tersebut dilaksanakan dengan penuh integriti, ketulusan dan bebas daripada sebarang pengaruh politik ataupun penyalahgunaan suasana, uh, kuasa. Sorry. Ia juga bertindak sebagai semak dan imbang check and balance kepada kuasa yang dimiliki oleh SPRM. Kuasa tersebut dalam menja uh, dalam menjalankan siasatan kes-kes dan rasuah di Malaysia. Uh, So badan ini terdiri daripada 5 komponen penting yang mempunyai uh, fungsi dan peranan masing-masing. Uh, so pertama, kita ada Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah which is LPPR uh, di mana LPPR ni ditubuhkan melalui section 13 dan berperanan untuk memberi nasihat dan pandangan kepada SPRM. Selain itu, mereka juga bertanggungjawab untuk menilai laporan tahunan dan laporan statistik uh, untuk SPRM bagi memastikan segala tindakan yang dilakukan selaras dengan dasar dan matlamat yang ditetapkan. So yang kedua adalah jawatan kuasa khas mengenai rasuah, which is JKMR. So JKMR ini ditubuhkan melalui Section 14 dan berperanan memantau SPRM dari segi dasar serta keseluruhan prestasinya. Yang paling penting, jawatan kuasa ini memastikan bahawa SPRM ni kekal bebas daripada sebarang pengaruh politik sekaligus menjamin ketulusan dan keadilan dalam setiap siasatan. So, yang ketiga adalah jawatan kuasa aduan JKA di mana ia ditubuhkan melalui Seksyen 15 dan berfungsi untuk menyiasat sebarang aduan terhadap salah laku pegawai SPRM. Ini termasuklah kes-kes seperti salah guna kuasa ataupun pelanggaran tata tertib. Pelanggaran tata tertib, maafkan saya. Ia penting bagi menjaga kredibiliti pegawai-pegawai SPRM dan juga aa, mengelakkan penyalahgunaan kuasa dalam organisasi sendiri. So, kita beralih kepada badan yang seterusnya Iaitu panel penilaian operasi Which is PPO So panel ini ditubuhkan secara pentadbiran Dan berperanan untuk menilai serta menyemak kertas siasatan Terutamanya yang melibatkan kes-kes berprofil tinggi Panel ini juga boleh memberi cadangan lanjut Sekiranya terdapat keperluan untuk menambah baik sesuatu, se, aa, sesuatu siasatan Seterusnya yang terakhir adalah panel perundingan dan pencegahan rasuah which is PPPR. Panel ini juga ditubuhkan secara pentadbiran dan bertanggungjawab untuk menjalinkan hubungan dengan masyarakat. Di mana ia juga dapat memberi cadangan berkaitan dasar pencegahan rasuah serta membantu dalam pendidikan dan kempen kesedaran anti rasuah panel ini penting untuk membentuk budaya integriti dalam kalangan Malaysia. Kesimpulannya, SPRM berperanan penting dalam membatas rasuah di Malaysia, manakala badan pemantau bebas pula memastikan SPRM bertindak secara telus, adil dan bebas daripada pengaruh politik. Lima entiti pemantau iaitu LPPAR, JKMR, JKA, PPO dan PPR berfungsi memantau, menilai, memberi nasihat dan menyiasat salah laku. Kehadiran badan ini menunjukkan komitmen negara dalam menegakkan integriti dan tadbir tadbir urus yang baik. Oleh itu, semua pihak harus ber, aa, bersama menolak rasuah demi masa depan negara yang lebih bersih dan bermaruah. Sekian sahaja daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita beralih kepada kepentingan good governance. Yang pertama sekali, menjadi petunjuk kemajuan dan kemakmuran negara. Selain itu, menjamin ketelusan, kebertanggungjawaban dan keberkesanan. Seterusnya, membantu pentadbiran yang adil, demokrasi dan teratur. Dan akhir sekali, meningkatkan kesejahteraan rakyat. Kita beralih kepada ciri-ciri good governance pula. Yang pertama sekali, integriti. Jujur dan bebas rasuah. Selain itu, ketelusan, maklumat terbuka dan mudah diakses. Seterusnya, kepatuhan undang-undang, ikut peraturan dan akta. Ciri yang seterusnya adalah keterlibatan. Rakyat diberi ruang untuk menyuarakan pendapat dan terlibat dalam proses dasar. Selain itu, accountability. Pemimpin dan penjawab awam bertanggungjawab atas keputusan dan tindakan mereka. Akhir sekali, kecekapan dan keberkesanan. Sumber digunakan secara optimum untuk mencapai hasil terbaik. Seterusnya, saya ingin membentangkan tentang agensi-agensi yang memainkan peranan penting dalam meningkatkan integriti dan tadbir urus yang baik di Malaysia. Uh, pertama sekali, kita ada Institut Integriti Malaysia, iaitu IIM, di mana agensi ini mengadakan budaya integriti dalam sektor awam. Uh, sektor swasta dan juga masyarakat. Selain itu, IIM turut melaksanakan kajian latihan dan program kesedaran bagi mengenai, menangani isu-isu berkaitan integriti secara sistematik. Seterusnya, Suruhan Jaya Integrity Agency Penguatkuasaan, EAIC. Uh, agensi ini pula ditubuhkan melalui Akta Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan pada tahun 2009 di mana fungsi utama uh, agensi tersebut adalah untuk memantau dan menyiasat serta meneliti aduan salah laku dalam kalangan agensi penguatkuasaan. EAIC juga berperanan untuk meningkatkan uh, integriti serta kecekapan agensi melalui proses semakan dan audit. Kita juga mempunyai Laporan Ketua Audit Negara LKAN, di mana ia menyampaikan hasil audit tahunan terhadap akaun kerajaan persekutuan Uh, kerajaan negeri dan juga agensi awam. Ini bagi memastikan pengurusan kewangan negara dilaksanakan dengan telus dan bertanggungjawab. Akhir sekali, jabatan audit negara Malaysia memainkan peranan yang sangat penting dalam uh, mendedahkan penyelewangan, kelemahan pengurusan serta ketirisan dalam projek kerajaan. Jabatan ini juga uh, menjalankan audit kewangan dan berprestasi di semua peringkat sektor kerajaan bagi menjamin tadbir urus yang cekap. Kesemua agensi ini saling melengkapi antara satu sama lain demi memastikan amalan tadbir urus yang telus, bertanggungjawab dan berintegriti di negara kita. Itu sahaja daripada saya, Ahmad Zulilmi. Sekian, terima kasih.